Sementara itu, sejak 2016 hingga tahun lalu, polis Diraja Malaysia PDRM mengeluarkan 143,427 saman trafik terhadap warga Singapura. 108,757 daripada keseluruhan saman itu masih belum dijelaskan. Pengarah Jabatan Siasatan dan Penguatkuasaan Trafik Bukit Aman, Datuk Umat Kasim Karim menegaskan pesalah trafik warga Singapura yang mempunyai saman tertunggak dan telah dikeluarkan waran tangkap boleh dihalang untuk memasuki atau keluar dari Malaysia. Seterusnya, segera ditahan untuk berdepan pertuduhan di mahkamah. Jelas Datuk Umat Kasim, pihaknya sentiasa melaksana operasi saman tertunggak warga negara asing bagi mengambil tindakan terhadap mana-mana pesalah trafik. Ini sekaligus menyangkal dakwaan bahawa isu saman tertunggak terkait dengan kelemahan penguatkuasaan. Sebaliknya, berpunca daripada beberapa faktor, antaranya notis saman gagal diserahkan kepada pesalah trafik kerana maklumat tempat tinggal mereka tidak direkodkan. Untuk itu, PDRM menyambut baik arahan yang menetapkan kenderaan Singapura perlu berdaftar dengan Jabatan Pengangkutan Jalan Malaysia. Kaedah itu membolehkan polis mendapatkan maklumat pesalah trafik bagi menyerahkan notis saman.